terima kasih. Silakan yang berhormat Menteri. Terima kasih yang berhormat Bang Pasu. Kerajaan sememangnya melaksanakan pengurusan buangan terjadual negara. Kita telah perkenalkan konsep cradle to grave dan juga cradle to cradle dengan selari dengan pembangunan fasiliti negara dengan di dalam pelupusan barang, buangan terjadual. Ada tiga fasiliti utama untuk merawat dan melupuskan buangan terjadual. Satu, integrated scheduled waste management facilities dengan izin di Sarawak iaitu uh, oleh Trinacons, Sarawak Sendian Berhad manakala ada dua kemudahan uh, yang sama di semenanjung Malaysia iaitu di kualiti uh, alam Sendian Berhad yang terletak di Negeri Sembilan dan yang paling terkini ialah JNT Berjaya Alam Murni Sendian Berhad tiga lagi cadangan fasiliti seperti ini dicadangkan di zon selatan di Johor, zon pantai timur di Terengganu dan zon utara di Perak yang dalam proses perancangan. Selaras dalam dengan usaha untuk menyokong ekonomi uh, kitaran ke arah pengurusan buangan terjadual yang lebih lestari, terdapat 120 buah fasiliti bagi memproses e-waste uh, di seluruh negara. Uh, kalau um, tadi kita tetap bercakap tentang integrated Uh, waste management facility yang lebih menyeluruh tetapi kalau facility memproses buangan elektrik dan elektronik ini ada 120 di seluruh negara dan uh, melalui Jabatan Alam Sekitar kita giat dalam usaha menggalakkan pengurangan penjanaan buangan terjadual yang perlu dilupuskan melalui proses guna semula dan juga peningkatan pemerolehan kembali buangan terjadual kerana uh, kita Uh, nak promosikan konsep apa yang dipanggil sebagai urban mining ya yeah, dalam e-waste ni ada banyak logam-logam yang sangat berharga yang boleh diperoleh uh, semula. Kalau kita bercakap tentang loji um, uh, ataupun pusat pemprosesan yang uh, ada tadi 120 di seluruh negara. Kalau di utara kita ada uh, yang bersifat separa, 2 di Perlis, 9 di Kedah, 18 di Pulau Pinang dan 3 di Perak. Uh, kalau kita bercakap tentang yang pemerolehan kembali secara penuh, uh, ada tujuh di Pulau Pinang dan satu di Perak. Apa beza antara separa dan uh, penuh ni? Separa ialah proses fizikal, dia buat pengasingan, separation barangan-barangan uh, tersebut dan uh, peleraian ya? dan hasil dia itu masih lagi buangan terjadual. Sedangkan kalau yang penuh, maka dia dapat menggunakan teknologi untuk menghasilkan uh, logam yang berharga. Uh, ada uh, yang beroperasi di utara uh, yang mana mereka terus bagaimana saya sebut mungkin uh, di Pulau Pinang yang dia terus dapat recover sehingga ke uh, uh, apa ni logam tersebut malah syarikat tersebut pernah diintai untuk dibeli oleh sebuah syarikat besar perlombongan antara uh, perlombongan besar antarabangsa uh, kerana mereka nak membesarkan lagi operasi urban mining ya tetapi sekarang saya difahamkan pihak khazanah uh, nasional ada pelaburan besar dalam uh, syarikat tersebut Kuban Pasu. Terima kasih yang berhormat menteri satu jawapan yang cukup komprehensif. Uh, puan yang dip Ketua e-waste uh, ni dia termasuk dalam SW110. Dan uh, dia melalui dua proses. Proses pertama ialah plan treatment di peringkat Kelang Dan itu yang kita boleh uh, recover uh, logam yang bernilai nikel, emas, uh, copper, tembaga dan sebagainya. Dia melalui proses elektrolisis. Ha. Dan um, isu utama yang saya nak timbulkan ialah um, part yang pertama itu tak ada masalah, plan treatment itu. Tapi selepas um, melalui plan treatment, dia ada insoluble solid, solid yang tidak larut, yang terpaksa dihantar ke landfill. Dan sekarang ini uh, untuk kawasan Semenanjung dan juga seluruh negara lah. Semuanya terpaksa dihantar ke kualiti alam seremban, Yang Mbak Menteri. Jadi uh, saya mohon uh, sebab uh, untuk uh, kos pengangkutan, untuk mengangkut apa ni uh, yang yang bukan hazardous uh, material ini adalah tinggi untuk mereka hantar ke seremban. Dan sekarang pula banyak syarikat-syarikat yang tumbuh seperti kulat di uh, semiconductors ENE &E di Pulau Utara. Dan saya mohon supaya pihak uh, Kementerian, Yang Menteri, percepatkan uh, kalau kata lambat. Ke, ke kedah, di kedah memang mau boleh bekerjasama dalam bidang ini. Mungkin kita boleh buat dua tiga tempat uh, dan uh, dia akan mengurangkan kos sebab ada kompetisi dan sebagainya. Dan di Perak, uh, yang Berhormat Menteri, Rinkaskan di mana, di mana uh, peni landfill ini akan diadakan? Terima kasih, Yang Berhormat Menteri. Terima kasih, Puan Yang Berpuak. Okay, uh, terima kasih. Uh, yang Berhormat setakat ini uh, saya setuju ya memang sekarang saya pun dah pernah lawat di tapak kualiti uh, alam tersebut dan uh, tapak itu dia memang secara menyeluruh ya dia merawat uh, bahan uh, buangan daripada uh, bahan buangan perubatan dia melawat uh, merawat bahan buangan uh, e-waste uh, plastik dan uh, pelbagai lah uh, bahan buangan terjadual jadi uh, Sememangnya uh, kerajaan sebagaimana saya uh, katakan tadi, kita ada tiga sekarang di seluruh negara dan kita tahu itu tidak cukup untuk menampung industri-industri baru. Uh, dan risiko dia yang sebagaimana kita maklum, kalau terlalu jauh, ada risiko nanti ada orang yang pandai-pandai, dia akan buang di tempat yang tak sepatutnya. Eh, dia, dia mungkin charge dekat kilang, nak hantar ke Negeri Sembilan, tetapi dia jimat duit minyak dia, dia buang di tengah jalan. Jadi kita bersetuju dan mungkin kita boleh berbincang dengan kerajaan negeri kalau ada cadangan sebab saya tahu banyak industri di Pulau Pinang, banyak industri di Kedah, di Perak yang mungkin boleh memanfaatkannya. Jadi ini kita boleh kita tidak ada masalah untuk berbincang. Tapi memang dia memerlukan pelaburan yang besar. Kalau kualiti alam ini Kazanah nasional ada pelaburan Sanvairo tetapi juga ada apa ni pelabur daripada Korea yang berkongsi teknologi mereka. Jadi kita dalam memastikan kualiti ataupun pengurusan uh, sisa ini berada pada tahap yang terbaik uh, maka kita memerlukan teknologi yang terbaik untuk uh, digunakan jadi insyaallah kita boleh uh, bersedia untuk berbincang dengan mana-mana uh, kerajaan negeri Kedah uh, atau Perlis atau Perak dan Pulau Pinang dalam hal ini Petaling Jaya Terima kasih Puan Yang Dipertua negara kita telah melihatkan lebih 10000 kenderaan elektrik ataupun EV di atas jalan raya negara lain Uh, telah pun melaksanakan program pemantauan uh, kita semula termasuk tracing from the source from import dengan izin artinya setiap bateri yang terkandung dalam EV akan dikesan dipantau uh, dan juga dikita semula dengan cara yang komprehensif adakah Kementerian adakah Menteri setuju bahawa negara kita perlu memperketatkan ataupun mengemas kini uh, satu peraturan yang baru untuk selia Industri EV kita. Terima kasih Yang Berhormat Speaker, terima kasih Yang Berhormat uh, Petaling Jaya. Uh, untuk makluman, ya, kalau kita bercakap tentang bateri uh, kereta elektrik yang mengandungi litium, ia telah dikelaskan di bawah kod SW103, di bawah uh, jadual pertama, peraturan-peraturan kualiti alam sekeliling, buangan terjadual 2005, di bawah Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974. Jadi sememangnya ia telah pun disenaraikan sebagai salah satu uh, buangan terjadual. Dan um, sebagaimana uh, saya sebut sebentar tadi di, uh, di Malaysia ada tiga buah fasiliti kemudahan pemerolehan kembali dua tapak uh, bagi kod SW101 SW103. Teknologi yang wujud di negara kita pada masa ini hanyalah proses pre-treatment iaitu uh, pengasingan logam oksida secara fizikal. Logam oksida ini akan terus dieksport ke luar negara uh, yang mempunyai uh, kemudahan berkaitan bagi proses selanjutnya. Uh, Itu proses hidrometallurgy yang akan menghasilkan ya, produk akhir. Jadi um, di bawah Akta 127, mana-mana pihak yang hendak menjalankan aktiviti pemerolehan kembali luar tapak perlu mematuhi perundangan seperti pertama mengemukakan EIA, Kedua mendapat kebenaran bertulis di bawah Section 19 Akta Kualiti Alam Sekeliling dan mempunyai lesen di bawah Section 18 Akta yang sama. Kita juga ter, uh, sedang melihat tentang option uh, bagi kita ialah tentang Extended Producer Responsibility. Maknanya mana-mana uh, contohnya syarikat yang membuat kereta elektrik ataupun bateri tersebut mereka ada tanggungjawab untuk memastikan bagaimana sisa itu diperoleh semula dan diurus dengan baik. Um, jadi bagi kita itu perkara penting ya sebab kadang-kadang kita ada gap ha, dan saya nak sebut tentang sedikit saja tentang kemudahan itu juga fasiliti itu penting sebab kita selalu diingatkan ini benda mudah benda kecil daripada dulu lagi jangan buang bateri di dalam tong sampah tapi kita dulu tertanya-tanya mana nak buang kan jadi itulah pentingnya kita ada EPR dan kita ada fasiliti yang cukup lengkap untuk menyokong uh, usaha kita memastikan tidak ada uh, masalah uh, akan timbul uh, dalam pengurusan uh, sisa yang sensitif ini. Datuk.